diluluskan. Saya mohon para tuan-tuan dan puan-puan untuk bersurai dengan aman. Selamat pagi tuan-tuan, saya Seperti Nama Rozi bin Ismail, pemangku ketua Polis Daerah Dawangi, ingin memaklumkan bahawa tidak ada sebarang permit permohonan untuk mengadakan perhimpunan di pohon dan tidak ada sebarang permit dikeluarkan oleh pihak polis. Perhimpunan tuan-tuan adalah perhimpunan haram dan saya pohon tuan-tuan untuk bersurai dengan aman. Saya bagi tuan-tuan dan puan-puan 10 minit untuk tuan-tuan dan puan-puan bersurai dengan aman. Perhimpunan tuan-tuan dan puan-puan adalah perhimpunan haram. Kita akan suraikan dan kita akan membuat tangkapan. Tuan-tuan mempunyai lagi 4 minit untuk bersurai dengan aman. Hidup rakyat, hidup rakyat.
pulang. Dengan angka.